kan boleh respon sikit boleh boleh tak guys baik hari ini merupakan uh, hari ketiga perbicaraan kita ada satu pertuduhan di bawah seksyen 500 kan unsur seksaan kalau anda semua ingat pada 23 Januari 2024 ada satu perhimpunan yang telah dilaksanakan dijalankan dan semuanya dihadiri oleh ramai orang Uh, bukan saja NGO-NGO Melayu tetapi parti-parti politik utama di Malaysia wakil-wakil mereka telah hadir ada daripada PAS ada daripada uh, Proklamasi Orang Melayu ada daripada Bersatu ada juga daripada uh, Putra uh, ada juga daripada Pejuang ini semua merupakan parti-parti yang uh, hadir melalui wakil dan ketua-ketua mereka di hadapan istana negara untuk uh, menyampaikan permasalahan orang-orang Melayu kepada uh, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Puteri Agong Al-Sadrullah pada waktu dan ketika itu dan uh, kemudian uh, disusuli dengan ucapan-ucapan. Uh, komplain atau aduan daripada pengadu dalam kes itu adalah bahawa uh, ada satu ucapan yang telah dibuat. Ini dakwaan Uh, ucapan itu telah dibuat kata mereka oleh Encik Gubat sendiri satu hari sebelum perhimpunan tersebut di mana Encik Gubat menyatakan ada kemungkinan uh, ini pertuduhannya transkripnya adalah ada kemungkinan pemimpin-pemimpin uh, Perikatan Nasional telah diterima menghadap uh, ada dua atau tiga menurut CB dalam ucapan pada 22 April 1, 2024 tersebut uh, diterima untuk menghadap oleh Al-Sutra Abdullah uh, itu telah menjadi asas kepada aduan dan laporan polis telah pun dibuat terhadap Encik Gubat dan hari ini kita datang ke mahkamah dia tidak mengaku pada tarikh-tarikh yang lepas dan kemudian kita ada perbicaraan sebab ini dah masuk 3 uh, saksi kita akan bersambung balik pada 4 Jun 2025 aa, untuk saksi-saksi yang berikutnya setakat ini di bawah saksi 500 kanun keseksaan aa, pihak pendakwaan perlu membuktikan antara lainnya elemen-elemen bahawa ianya adalah fitnah jahat dengan niat untuk memburukkan ataupun merendah-rendahkan representasi sesiapa yang dinamakan dalam percakapan tersebut aa, kita telah menyatakan sebaliknya kita menyatakan bahawa tidak ada masalah pada kita untuk mana-mana rakyat mana-mana orang Melayu terutamanya untuk menghadap dulia mahmulia seri pada kebaginda Pertuan agung pada waktu dan ketika itu dan juga uh, pada bila-bila masa pun itu adalah pendapat dan pandangan kita yang kita akan pertahankan sepanjang perbicaraan seperti mana biasa kita tunggu dan lihat bagaimana Uh, keputusan oleh mahkamah, sekarang ini seperti kata saya katakan tadi, masih lagi dalam peringkat awal pendakwaan ada dua atau tiga lagi saksi yang akan dipanggil so kita akan terus pada 4 Jun 2024 nanti saya uh, okay. boleh komen sikit tentang perbincangan uh, kontra, tadi kontra, kontradikasi dalam terima sementara dengan P1 baik, uh, apabila saksi utama bagi kes ini uh, iaitu salah seorang uh, pegawai yang bertugas di istana negara hadir ke mahkamah pada tarikh-tarikh yang lepas beliau menyatakan bahawa beliau telah buat aduan dan aduan polis beliau adalah pada 22 Januari 2024 sehari sebelum perhimpunan tersebut di mana uh, menurut saksi tersebut saksi menyatakan beliau telah pun buat aduan dan laporan di Jalan Travers hari ini kita lihat dokumen-dokumen yang telah dibangkitkan ditampilkan dan dibawa ke hadapan mahkamah oleh pihak uh, pendakwaan melalui saksi pendakwaan di Cyber Security Malaysia yang melakukan Digital Forensic Tracking kepada uh, ucapan, percakapan, gambar, image Cikgu Bat itu menyatakan bahawa siasatan adalah berdasarkan kepada laporan polis satu lagi bukan Jalan Traverse tetapi Jalan Turazak Report 384 Palang 24 itu menjadi satu subjek pertikaian antara pihak pendakwaan dan pembelaan um, uh, bagaimana pihak pendakwaan nak tutup sekiranya boleh tutup itu mereka kena bawa saksi utama lagi satu iaitu pegawai penyiasat kita tunggu dan lihat tapi pada kami ianya satu uh, kontradiksi atau contradiction yang material kepada kita Cuma okay. sebit hmm. Pertama uh, terima kasih kepada uh, kawan-kawan pasukan peguam lead council kita, saudara Rafiq seperti biasa uh, kes hari ini satu je bagi saya selaku rakyat Malaysia uh, selaku rakyat kepada dulia mahamulia sri paduka baginda sultan agong uh, saya bila rakyat bermasalah eh uh, memanglah kita kena jumpa raja dan saya memaklumkan bahawa uh, ini seharusnya menaikkan martabat eh sistem raja-raja Melayu itu sendiri ya dan saya tak nampak dekat mana ada unsur di mana saya merendahkan sistem Nama Tabat diraja itu dengan bertindak demikian. Uh, tidak lain dan tidak bukan, saya rasa ini hanya permainan jahat uh, rejim yang cuba meletih, melelahkan kita dan ternyata rejim Anwar Ibrahim ni lebih buruk daripada semua uh, Perdana Menteri yang dia lawan menggunakan sistem yang ada manipulasi dan untuk Uh, menindas suara yang lain daripada suara dia eh kedua ialah berkenaan dengan kes ini uh, bagi saya ialah ini menunjukkan kepada semua jangan takut mereka nak gunakan kes demi kes ini untuk rakyat jadi takut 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 hari ini jelas saya merasakan saya bukanlah belajar undang-undang tapi latar belakang undang-undang tu dah naik turun mahkamah semenjak daripada jadi kupai eh Uh, saya bagi tahu bahawa saya sangat yakin dengan sistem mahkamah dan kes ini mereka bentangkan video yang tempered eh, bagi saya jelas eh, dan uh, masuk pula uh, bahan kes dengan nombor kes yang berbeza dan semua ini saya simpati kepada pejabat peguam negara DPP, saya simpati pada polis, saya simpati pada semua mereka terpaksa dalam beban tugas yang sangat banyak eh, Uh, tapi mereka terpaksa untuk mengikut nafsu kehendak rakus pemerintah penguasa rejim hari ini akhirnya berterabur kes macam ni ya. kan dan sudah tentu uh, ini membuang masa buang duit buang semua benda mahkamah hari ini tak patutnya pun bersidang kan tapi tak apalah kita orang yang berlawan untuk menegakkan sistem bernegara perlembagaan hukum dan undang-undang maka kita hadapi ini dengan cara dan lunas undang-undang Uh, kita percaya mahkamah adalah benteng terbaik eh, untuk rakyat mempertahankan sistem bernegara ini.